Baik. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga ya. So, uh, tajuk saya uh, bagi live ini adalah sukar bagi saya uh, ya meng mengasihani ataupun bersimpati terhadap Rafizi Ramli sekiranya Rafizi kalahlah pemilihan PKR bagi jawatan timbalan presiden. Jadi, mengapa saya berkata begitu? So jika audio jelas boleh tolong maklumkan ya di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya Regi Jesse Ritaudin. Bagi mereka yang menonton di Facebook, jangan lupa tekan butang subscribe atau atau follow. Kalau di YouTube, tekan butang join atau member ya. Jadi ada dua soalan yang diajukan kepada saya. Saya akan jawab dalam live berasingan. Dalam live ini saya akan jawab soalan uh, adakah saya akan bersimpati dengan Rafizi jika dia kalah pemilihan timbalan presiden memandangkan Rafizi telah mengutarakan memajukan teori konspirasi berhubung dengan percubaan nak tikam belakang dan sebagainya dan soalan kedua adalah apakah jangkaan saya impak ya pemilihan naik pre, uh, timbalan presiden ni sekiranya Rafizi kalah kepada pengundi pada PRU 16 Ha, so itu saya akan buat dalam live berasingan lewat malam nanti ya. So kepada soalan apakah saya akan bersimpati kepada Rafizi jika uh, Rafizi kalah pemilihan PKR. Okey. Jawab mudah saya tidak tetapi awak dengar penjelasan saya. Sebabnya ya sebab saya tak ada permusuhan dengan Rafizi, saya tak membenci Rafizi ya. walaupun saya lihat banyak benda dia janji dulu, dia cakap dulu, dia lantang serang kerajaan dulu tanpa hujah yang kukuh dan benda yang dia buat hari ini sebagai menteri ekonomi tidak menepati janji-janji dia, penghujahan dia dulu-dulu, tetapi itu tidak bermakna saya benci dia ataupun saya ada permusuhan ke apa tak ada. Tetapi saya tetap tidak akan bersimpati. Okey. Malam semalam saya mendengar ucapan gulungan Rafizi di Jelajah Hero di Johor. So itu adalah kononnya penggulungan semua ucapan-ucapan yang dia buat sepanjang Jelajah Hero dan itu adalah yang terakhirlah di Johor. Dalam ucapan itu agak menarik satu perkara yang Rafizi sentuh iaitu dia kata bahawa aa, di dalam PKR ini ada budaya yang di mana mereka lantang bersuara, di mana mereka menegur secara terbuka dan dibuat dalam suasana hiruk-piruk yang beremosi kerana itulah yang disukai oleh rakyat kerana rakyat ini bila mereka mengundi mereka bukan gunakan akal fikiran mereka mengundi dengan dari hati itu pertama yang Rafizi kata dan kedua Rafizi juga beri gambaran dan agak agak jelas gambaran itu bahawa sebenarnya ada usaha cantas dia yang berupa tikam belakang lah. Kalau awak ambil konteks keseluruhan ucapan Rafizi, dia dia beri gambaran ianya tikam belakang dan gambarannya ianya digerakkan oleh pihak Anwar walaupun dia tak sebut secara jelas itu Anwar Ibrahim kerana ini adalah penggal terakhir Anwar Ibrahim sebagai Presiden parti dan memandangkan Rafizi adalah timbalan Presiden, dia menjadi batu penghalang dan uh, mungkin dia boleh jadi Presiden bila penggal Anwar tamat. So itu menjadi asas kepada gerakan mencantas Rafizi. So Rafizi menyifatkan benda ni sebagai sesuatu yang tidak baik sebenarnya sukar bagi saya kesihani ataupun bersimpati dengan semua ni kerana apa khususnya bila saya imbas kembali saya kenang kembali aa, peristiwa sedih langkah kajang. Now, kalau anda masih ingat langkah kajang ini digerakkan untuk mencantas aa, arwah Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim yang merupakan mantan menteri besar Selangor. Dan aa, Rafizi pada 2014 membuat satu kenyataan mengaku bahawa dia adalah mastermind. Ya, mastermind langkah kajang. Maknanya dia adalah arkitek langkah kajang. Dia mengaku. Dia sendiri mengaku. Langkah kajang ini digerakkan dengan niat untuk menaikkan pada awalnya. Objektif dia ialah untuk menaikkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Menteri Besar Selangor. Kemudian di pertengahan jalan objektifnya telah diubah untuk menaikkan Datuk Seri Dr Wan Azizah sebagai Menteri Besar Selangor. Kalau awak lihat sebelum langkah Kajang sebelum PRU uh, 13. Ya. Watak-watak dalam PKR yang terlibat dalam langkah Kajang ini memuji-muji Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim ke tahap langit. Kononnya dia ni bersih, dia ni cekap, dia ni amanah. Ya, di dalam Selangor ni di bawah pentadbiran Khalid ni simpanan kerajaan tu meningkat di sekitar 3 bilion ringgit memang cekap Khalid dan sebagainya semuanya memuji tahap langit kemudian selepas PRU 13 apabila langkah kajang ini dicetus watak-watak sama menghasut rakyat Selangor untuk menolak Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim dengan pelbagai tuduhan yang akhirnya telah terbukti fitnah. Semua tuduhan-tuduhan ni dia masukkan dalam satu dokumen 91 muka surat yang dikenali sebagai satu dosier. Dokumen ini kemudian digunakan sebagai asas mengapa Khalid perlu berundur. Namun, akhirnya bila Khalid bawa benda ni ke mahkamah, dia saman aa, salah seorang watak itu ber, iaitu Saifuddin Nasution. Akhirnya ia menjurus kepada satu penyelesaian dan di dalam penyelesaian itu, Saifuddin telah memohon maaf secara uh, kepada Khalid dan mengaku bahawa kandungan di, di dalam dosia itu adalah fitnah. Dan dia telah menyenaraikan perkara-perkara yang menjadi fitnah dan bagaimana ia telah menjejaskan reputasi Khalid sebagai menteri besar, sebagai ini, sebagai itu dan keluarga Khalid Ibrahim. So, pengakuan dibuat. Now, bila permohonan maaf itu dibuat, Rafizi terus mengeluarkan kenyataan di Facebook dan berkata, sebenarnya dua-dua saling memohon maaf. Iaitu, Saifuddin memohon maaf, kemudian Khalid memohon maaf. Namun, peguam Khalid menjelaskan perkara sebenar. Saifuddin memohon maaf tanpa uh, apa-apa ya, syarat. Ya, maknanya... Memang apa yang Saifuddin kata tu betul. Dalam dosia tu ada fitnah. Khalid pula memohon maaf atas kehendak peribadi dia. Dia bukan dipaksa atau wajib memohon maaf. Dia memohon maaf atas semangat bermaafan ketika bulan syawal. Ya. So, Rafizi tidak mengambil inisiatif untuk menjelaskan benda tu. Okay. Now, akhirnya... Tan Sri Khalid telah berundur Menteri Besar baru yang akhirnya dilantik bukanlah pilihan PKR ya, ianya Azmin Ali dan Azmin Ali ni sebenarnya siapa yang calonkan dia kepada Sultan Selangor PAS sebab itu PKR marah dengan PAS pada masa itu DAP marah dengan PAS pada masa itu dan ia menjurus kepada keretakan di antara Pakatan Rakyat uh, DAP PKR DAP PKR dan PAS. Nah, saya tak nak masuk mendalam babak itulah. Now bukankah itu ya, Rafizi gagal menjelaskan ya, Malah dia cuba cover Dia berkata oh sebenarnya dua-dua saling maaf Tapi kita dapat tahu rupa-rupanya Yang Khalid mohon maaf itu adalah atas inisiatif dia sendiri sebab bulan Syawal. Dan memang sah tuduhan-tuduhan itu fitnah. Diakui oleh salah seorang watak yang terlibat dalam dosia itu. Di manakah suara Rafizi yang ya dalam jelajah Hirok dia kata memang jadi budaya kita untuk tegur secara terbuka dalam suasana Hirok-pirok ha, dalam ha, beremosi ya itu budaya PKR yang disukai di manakah Rafizi pada ketika itu untuk menegur watak-watak ini tapi bagaimana Rafizi nak menegur watak-watak ini sedangkan dia sendiri mengaku dia adalah arkitek dia adalah orang yang mastermind benda ni dan kita boleh lihat secara tidak langsung Rafizi sendiri menghalalkan budaya cantas mencantas kerana apa yang berlaku kepada Khalid Ibrahim lebih kurang berupa apa yang Rafizi sekarang duk merungut sedang berlaku pada diri dia walaupun ada perbezaan sana sini tapi secara am ianya cantas mencantas ianya tikam belakang yang Rafizi sendiri seolah-olah halalkan dia tidak bersuara masa itu sekarang dia cerita dia kata apa yang dia lakukan dalam jelajah hero ini adalah budaya PKR tegur secara membuka ini terbuka ini sesuatu yang baik Ya, buat hirup-pirup Ya Beremosi ya. Ini sesuatu yang baik katanya Jadi Pada masa itu Benda tu Rafizi tak lakukan Jadi dia dah halalkan Satu lagi budaya yang dia tak sentuh Iaitu budaya cantas-mencantas Dan tikam belakang Yang memang Banyak terjadi dalam PKR ni Ya So dia sendiri Yang benarkan Dia sendiri Yang walau secara tidak langsung halalkan. Jadi sebab itu sukar nak bersimpati dengan Rafizi jika dia kalah. Bukannya saya ada permusuhan, bukannya saya benci dia. Kalau Rafizi menang pemilihan PKR timbalan presiden ni, saya tidak akan teragak-agak untuk ucapkan tahniah kepada beliau. Tetapi kalau dia kalah, sukar untuk saya bersimpati dengan dia. Ya. Yeah. So, dalam jelajah hero itu, uh, gambaran yang Rafizi beri pada saya tidak begitu lengkap. Ya. Yeah. Dia tak boleh merungut kepada perwakilan PKR bahawa benda ni sedang berlaku pada diri dia. Bahawa benda ni telah dilakukan oleh dia kepada seorang watak yang tidak bersalah dan sebab dicantas Tan Sri Khalid Ibrahim, ini saya nak sentuh juga. Ada ura-ura sebab Tan Sri Khalid ni dia berpendirian tegas. Dia ada prinsip. Jadi kadang-kadang ia melanggar kehendak parti. Bukankah itu yang Rafizi sekarang merungut? Dia kata kalau siapa-siapa ada perbezaan pendapat ke menentang parti ke apa ke, kena, kena cantas. Bukankah itu yang dilakukan kepada Tan Sri Khalid Tan Sri Khalid akhirnya meninggal dunia Kerana ada masalah kesihatan Dan daripada langkah kajang hingga beliau meninggal dunia PKR teruskan je Dengan percaturan mereka, dengan politik mereka Tanpa menghiraukan apakah rasa yang terpendam dalam hati Tan Sri Khalid Ibrahim betapa pedihnya dia walaupun berjuang dan menjadi seorang pemimpin yang baik dan tegas dan berprinsip dan memajukan Selangor dan macam-macam lagi pun kena getah dengan parti dan siapa mastermind Rafizi so itu jawapan kepada soalan adakah saya ha, tidak bersimpati ke dengan Rafizi Uh, nasib dia ah ha, ini jawapan saya lah tapi kalau dia menang saya tak ada problem saya akan ucapkan tanya sebab saya tidak ingin campuri urusan PKR sebab apa saya tidak ingin campuri sebab saya tidak pernah menjadi pejuang atau memperjuangkan uh, ideologi parti PKR selama ini jadi itu tak ada bezalah bagi saya siapa menang siapa kalah ya so itu sajalah ya sehingga kita berjumpa di live seterusnya assalamualaikum salam sejahtera Salam kuasa ketiga.